Badan Amal dan Kebajikan Tenaga, isteri-isteri menteri dan timbalan menteri bakti hari ini menyumbang RM2,000 kepada setiap keluarga mangsa kebakaran di Kampung Puah Sentul lewat petang tadi. Sumbangan itu disampaikan oleh Yang di-Pertua Bakti Datin Sri Rosmah Mangso yang juga isteri Perdana Menteri Datuk Sri Muhammad Najib Tun Abdul Razak. Beliau yang melawat kawasan kebakaran berjanji akan berusaha membantu mangsa untuk membina rumah di tapak yang terbakar tetapi bergantung kepada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur mengikut undang-undang yang sedia ada dan memaklumkan perkara tersebut ke pengetahuan Perdana Menteri Datuk Sri Najib Tun Razak. Kita berdoa supaya rumah-rumah yang terbakar ini boleh dibangunkan sekali lagi. Saya juga saya pun tak tahulah apa undang-undang Dewan Bandaraya tu, saya pun tak faham. Kita kena sidik dulu undang-undang yang ada di Dewan Bandaraya sama ada rumah ini boleh dibangunkan balik. Dalam kejadian 2 April lalu, 17 buah rumah melibatkan 26 buah keluarga musnah dalam satu kebakaran pada pukul 3.30 petang. Kesemua mangsa ditawarkan rumah PPRT Bukit Jalil tanpa bayaran bulanan selama 3 bulan berturut-turut. Bagi mangsa kebakaran, Jumaah Osman bersama seorang anak kurang upaya berharap kerajaan membantu untuk membina semula rumah dan kedatangan isteri Perdana Menteri yang menyumbang kewangan dapat membantu mengurangkan beban keluarganya. Harapan kami biarlah tengok tempat yang terbakar tu, kalau boleh kami nak minta lah bantuan. Kami nak dirikan tempat kami tu rumah semula lah. Harapan kami. Selain sumbangan kewangan, Jabatan Kebajikan Masyarakat Wilayah Persekutuan menghulurkan bantuan asas seperti selimut dan makanan harian. Mangsa kebakaran ditempatkan di Dewan Orang Ramai Kampung Puah Sentul.